Kongres Luar Biasa EGM 2018 Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT mengumumkan Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar selaku Presiden Baharu PBSNT bagi menggantikan Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkuat kuasa semalam. Susulan daripada itu, antara pendekatan Dr. Ahmad Samsuri mencari jalan terbaik mengurangkan penglibatan ahli politik dalam sukan bola sepak di Terengganu. Dr. Ahmad Samsuri juga menjelaskan satu perjumpaan dan perbincangan akan diadakan, termasuklah mengenai pengisian kekosongan jawatan Timbalan Presiden 1. Tanggungjawab ini akan diserahkan kepada Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Negeri, Ustaz Wan Sukhairi Wan Abdullah untuk tindakan. Saya akan bincang dengan beberapa pihak, terutamanya stakeholder, iaitu bekas-bekas pemain dan bekas-bekas jurulatih dan segala pihak yang ada kepentingan dalam sukan bola sepak di negeri Terengganu, dan sebab itu saya akan buat keputusan apa yang terbaik. Dr. Ahmad Samsuri ditemui media selepas hadir pada majlis perasmian pembukaan Korobori Pengakap Kanak-kanak Peringkat Kebangsaan 2018 yang disempurnakan Yang di-Pertuan Muda Terengganu Tengku Muhammad Ismail Sultan Mizan Zainal Abidin di Kem Pengakap Tengku Muhammad Ismail di Kuala Nerus.